One. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round one. Fight. All set. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. All set. KO. Round one. Fight. All set.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Offset. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Two.
set. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Yeah.
Set.
Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Do it. KO. Round 3. Fight. Offset. Round 4. Fight. Offset. Round 1. Fight. Offset.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Forse ho esagerato.